Assalamualaikum. Pagi ni saya nak review minuman daripada kedai Bubble Bee Shuib Sepatu. Ini ialah Bubble Bee. Kami order online daripada kedainya di cawangan kedai di Sentul. Dia bukan minuman lah. Madu. Oh, madu. Madu yang ada batang. Ais. Nampak madu. Ada ais. Nampak madu tu yang ni. Ha. Berbatang madu. Batang madu tu. Apa dia bagi? Perjanjian. Ini jadi inilah dia madu. Apa nama dia? Madu. Madu apa sebab apa? Madu apa panggil? Tak, nama dia punya air. Tak ingat. Betul. Order. So makan ni dengan nilah. Aiskrim bukan air. Ini ialah aiskrim campur dengan madu ni. Campur dengan sarang madu lebah. Ini dia sarang madu lebah. Ini ialah ais krim. Bawah tu konflik. Bubble Bee. Aiskrim, konflik. Bubble Bee menjual dua kategori minuman iaitu jenis air dan juga jenis aiskrim. Okey, jenis aiskrim yang ditawarkan ialah Black Series, Golden Series dan Honey Ice Cream. Ni kita try. Sini. Tu apa? Ada biji sagu besar tak? Biji sagu dengan konflik. Dengan konflik. Dengan aiskrim sikit. Dengan aiskrim dan... Kau nak ambil. Inilah dia sarang madu lebah. Sekejap. Okey lah. Adik pula. Kau kena potong sikit guna tangan. Picit guna tangan. Dia kena guna tangan. Buat dia tu lah. Sebab dia tak putus. Sikit je lah dia punya ni. Tak boleh makan banyak pun dia. Manis lenting-lenting. Sangat manis. Madu. Madu. Agak istimewa ya. Okey. Apabila dirasa, bolehlah dikatakan sedap. Ada aiskrim, ada semacam biji sagu dan juga konflik dicampurkan di dalamnya. Yang ni memang tak cukup kalau berkongsi. Okay, sekarang kami nak review satu lagi produk makanan iaitu roti bun. Roti bun yang sangat istimewa, lembut dan gebu. Ianya dihasilkan oleh kawan kami. Dekat saja dengan rumah, kami order je. Tak sampai berapa minit, roti pun dah sampai. Kawan. Alhamdulillah, rezeki kawan hantar roti yang diadun sendiri, homemade-nya roti. Pernah saya cuba dah. Sedap. Memang sedap lah. Cuba kak. Oh, Alhamdulillah. Cuba kak. Memang kita pergi, kita selalu lapar duduk di rumah. Duduk di rumah ni memanglah selalu nak ada yang makanan depan mata. Okey. Wah, cantik. Cantik. Tak kat situ. Ini homemade ya. Cuba buka, cuba ambil satu. Okey, saya cuba satu ya. Ini roti yang diperkayakan, memang sedap. Memang sedap. Okey. Serasa. Macam mana rasa dia? Alhamdulillah. Ini kalau ada kopi ke, kopi oh lagi lah orang kata terangkat. Sedap sebabnya rasa dia orang kata manis-manis. Manis-manis ayat. Manis-manis sikit je. Lepas tu lemak dan berperisa, gebu. Okey, set ni ada 7 ketul. Harga dia RM4 saja. RM4 untuk 7 ketul. Memang menjimatkan. Kalau dibagikan dalam 57 sen sebiji. Roti bun ini enak dimakan bersama dengan ais krim Bubble Bee. Ais krim madu Bubble Bee. Apa lagi, bolehlah anda semua juga mencubanya. Dan juga sesuai roti ni untuk dibawa travel sebagai bekalan. Isi saja dalam bekas bertutup ataupun beg plastik. Kemudian nak makan senang, keluarkan saja dan makan.